نحمد الله تبارك وتعالى ونصلي ونسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وجاهد في سبيل شريعته الى يوم الدين اما بعد. يندم اليك انت وانتوان يعني رحمة الله سبحانه وتعالى ازكاليا Alhamdulillah pada malam ini kita menyambung kembali bacaan Aqidatu Tauhid oleh Al-Syeikh Salih Al-Fawzan Hafizahullah Ta'ala Dan pada minggu lepas kita telah membaca tentang jenis-jenis bid'ah yani bid'ah bi, yani bid'ah terbahagi kepada dua bid'ah dalam i'tiqad disebut dalam kitab ini bid'atun qauliyatun i'tiqadiyah maqalat adanya maqalat al-imam abul hasan al-ash'ari menuliskan maqalat al-islamiyin yakni aliran-aliran akidah dalam kalangan orang-orang yang menisbahkan diri mereka kepada Islam Jadi uh, pemilihan perkataan tu maqalat al islami tu sangat tepat lah tuan-tuan. Tidak dikatakan maqalat al-muslimin, tidak. Islamiin, dia menisbahkan diri mereka. Ini golongan-golongan sesat yang menisbahkan diri mereka kepada Islam. Ini kan? Jadi ini sangat bahaya. <coughs> yang menyebabkan azam pada hari kiamat. Wa'alaikumsalam. <coughs> Jadi sedikit sebanyak kita mestilah mengetahui kesesatan Jahmiyah, Mu'tazilah, Rafidah, Kuburiyah, Sufiyah dan lain-lain firaq yang sesat di dalam akidah mereka, i'tiqad mereka. Yang kedua, bid'ah di dalam ibadat, bid'atun fil ibadat. Dan bid'ah dalam ibadah ini terbahagi kepada beberapa bahagian Dalam kitab ini dibahagikan kepada empat bahagian Yang pertama yang mempunyai, yang mempunyai asal Ibadah itu mempunyai asal Yang pertama ibadah yang tidak mempunyai asal langsung di dalam syariah. Laisalaha aslun fi syara'. A seperti mencipta sembahyang-sembahyang yang tidak disyariankan puasa-puasa yang tidak disyariankan zikir-zikir yang tidak disyariankan salawat-salawat yang tidak disyariankan doa-doa yang tidak disyariankan yang bersalahan dengan sunnah perayaan-perayaan seperti maulid-maulid yang tidak disyariankan Yang kedua, yani bid'ah di dalam ibadat ialah ibadat yang ditambah-tambah di dalamnya, seperti menambahkan uh, lima uh, solat zuhur dan asar menjadi menjadi lima rakan, contohnya. Yang ketiga, ibadah yang dilakukan tidak menepati sifat yang disyariatkan. Dan ibadah itu betul wujud di dalam sunnah tetapi dilakukan dengan cara yang tidak menepati syariah yang tidak menepati sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti beristighfar bersalawat dengan salawat yang sahih berzikir dengan zikir-zikir yang disyariatkan zikir-zikir yang sahih dengan satu suara dengan cara berlagu-lagu kan? dengan cara berlagu-lagu pada pada kita apalah salahnya kita melakukan zikir tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah melagukan zikir Kewajiblah kita tunduk kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam para sahabat tidak pernah melagu-lagukan zikir mengalunkan zikir Bahkan Imam Syafi'i mengatakan orang yang melagu-lagukan zikir adalah golongan zanadikah golongan ahlu tarbir yakni golongan nasyid golongan nasyid ni termasuk ahli ahli bidah golongan nasyid termasuk ahli ahli bidah golongan qasidah qasidah golongan yang suka berzikir merepek-repek sebelum azan maka ini semua termasuk ahli bidah yang sesat lagi menyesatkan Waktu تشديد على النفس في العبادات akan حد يخرج عن yang الرسول صلى الله عليه وسلم. adalah kebimbangan seperti perbuatan semua diri Kebimbangan di dalam ibadat Sehingga keluar daripada sunnah Rasul Kebimbangan ini adalah kebimbangan yang ada. Contohnya sentiasa adalah ber, tanpa tidur sentiasa berpuasa setiap hari tanpa berbuka kan setiap hari berpuasa sentiasa membaca al-Quran tanpa berhenti membeban-bebankan diri mesti kita ambil rehat yang keempat bidah berlaku di dalam ibadah dalam bentuk dalam bentuk mengkhususkan waktu-waktu atau tempat-tempat yang tertentu yang tidak di, dia, yang tidak dikhususkan atau tidak ditunjukkan oleh syara' yang tidak ditunjukkan oleh sunnah atau menentukan mengkhususkan waktu tertentu untuk melakukan ibadah untuk melakukan ibadah yang disyariatkan ibadah disyariatkan tetapi dia menentukan waktu-waktu yang tertentu. Surah Al-Kahfi mesti baca malam malam Rabu contohnya. Dibaca pula beramai-ramai di masjid, di surau. Lainlah untuk belajar, untuk tujuan belajar itu dimaafkan. Seperti mengkhususkan malam nisfu Syaban dengan puasa dan qiyamul lail maka puasa dan qiyamul lail adalah sunnah yang disyariankan tetapi mengkhususkannya dengan waktu-waktu yang tertentu memerlukan kepada kepada dalil jadi ini kita telah huraikan bahawa ibadah ini perlu kepada dah dalil bukan kita Menciptakan ibadah lalu kita berhujah dengan mengatakan tidak ada larangan apa salahnya Ini uh, adalah kesesatan golongan musyrikin Ini termasuk kesesatan golongan musyrikin dan ahli bid'ah ah Yang menciptakan ibadah Yang menciptakan ibadah yang mengangkat diri mereka setaraf dengan Allah setaraf dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dalam urusan dunia kita tidak perlu kepada dalil. Lakukanlah apa saja urusan dunia, perniagaan selagi tidak terlibat dengan perkara haram. Selagi tidak ada larangan dalam urusan dunia, tetapi dalam urusan agama, dalam urusan akidah dan ibadah Mestilah ada dalil yang mensyari'atkan. Mestilah ada dalil yang mensyari'atkan yang menyuruhnya daripada al-Quran, hadis yang sahih dan ijma'. Jadi hari ini telah menjadi penyakit, oh baca al-Quran sekuat-kuatnya dengan mikrofon, dengan speaker sebelum azan setengah jam sebelum azan atau sejam sebelum azan. Maka golongan ini ditakuti, ditakuti termasuk dari kalangan musyrikin tanpa sedar. Mereka mensyariatkan satu ibadah yang tidak diizinkan oleh Allah Ta'ala. Yang tidak disyariatkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Berqasidah. Membaca salawat Nuril Anwar yang penuh dengan syirik di dalamnya. Nuril Anwar ni adalah hakikatnya meminta daripada roh-roh wali supaya datang membantu Nuril Anwar, Nuril Anwar Nur Muhammad. mana Nur Muhammad ni ada kuasa untuk memberikan ghaudz bantuan. Tetapi tidak diketahui oleh ramai manusia yang yang mendendangkannya. Begitu kan zikir-zikir zikir, -zikir, zikir munajat Zikir munajat ni pertama kesalahannya ialah ia tidak ada di dalam sunnah. Kebanyakan zikir contoh Hasbi Rabbi Jalallah, laisa laha min dunilaka syifa, maka ini tidak ada di Al-Quran Al dan hadis. Laisa laha min dunilaka syifa bukan zikir. Itu kenyataan daripada Allah Taala bahawa tiada yang mengetahui waktu kiamat atau berlakunya akhirat melainkan Allah. Tetapi oleh kerana terlalu bahlul dan bertaklid buta maka dia dia menjadikannya zikir. Yang kedua dia alun-alunkan. Jadi kita telah mengetahui bahawa zikir-zikir tidak dialunkan. Lepas tu dikhususkan mesti setiap tengah malam zikir munajat dia. Mesti mesti bila? Qiyamul ketika qiyamul lail mesti sebelum azan ini bahaya kan tuan ya? orang bid'ah seperti ini sangat bahaya perkara ini boleh menjerumuskan mereka ke dalam syirik asgar atau syirik akbar mencipta ibadah-ibadah mengkhususkan ibadah-ibadah yang tertentu pada waktu tertentu dengan hawa nafsu mereka dengan hawa nafsu mereka tanpa bertunjuk daripada Allah dan Rasul ini bahaya hukum bid'ah fi din bi jami'i hukum bid'ah di dalam agama yakni dengan segala bentuk jenisnya kullu bid'atin fi din fa hiya muharramatun wa dalalah. Semua bid'ah di dalam agama Semua perkara baru rekaan ciptaan dalam agama Adalah diharamkan dan merupakan kesesatan Berdasarkan sabda Nabi SAW Jauhilah perkara-perkara baru di dalam agama <Sessizuk -tik> Iyakum wa muhdathatil umur Fa inna kulla muhdathatin bid'ah Kerana semua perkara baru di dalam agama adalah dinamakan bid'ah yakni dinamakan bid'ah ah di dalam Islam wa kullu wa kullu bid'atin dhalalah dan setiap bid'ah ah, perkara baru dalam agama yang direka-reka adalah kesesatan Hadis hadisnya hadis yang masyhur hadis 40 kan hadis yang masyhur atas zikir selepas solat hendaklah kita berzikir sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam berzikir wajib menghafaznya ya Ibrahim hafaz zikir selepas solat sifat zikir selepas solat aiman nak kena hafal ha? sifat solat Nabi sallallahu alaihi wasallam sifat zikir Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas solat wajib hafal dan berdasarkan uh, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam man ahdatha man ahdatha fi amrina hadza ma laysa minhu fa huwa radd sesiapa yang mencipta dalam agama kami ini apa yang bukan daripadanya maka ia tertolak tertolak melalak-lalak berzikir kat masjid kononnya baca Quran melalak-lalak tetapi ditolak oleh Allah Ta'ala secara total. Tidak ada pahala yang yang diperolehi hanyalah dosa-dosa. Dan dihukumkan dengan kesesatan. Ini bahaya tu. Wa fi riwayatin dalam riwayat yang lain. <tuh -tuh> Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad. Sesiapa yang beramal dengan satu amalan yang tidak ada dalilnya daripada perintah kami tidak ada perintahnya daripada kami maka dia adalah tertolak tertolak secara total tertolak secara secara total hadis riwayat al al imam muslim yang pertama tadi hadis tentang orang yang mencipta bidah yang ini orang yang pertama sekali mencipta bidah maka ini kafir yang kedua, orang yang tidak mencipta bidah, dia pengikut, dia beramal dengan bidah. Ini berlaku padanya dosa besar, bidah yang merupakan dosa besar dan berlaku dalam perkara itu syirik asghar, kan? Syirik asghar. Kedua-dua hadis ini menunjukkan bahawa setiap perkara baru dalam agama adalah bidah. Ha, ini dia. Dan setiap bid'ah ah adalah kesesatan yang ditolak. Maknanya bid'ah-bid'ah ah, di dalam ibadat dan i'tiqad dan i'tiqad-i'tiqad akidah adalah diharamkan, muharramah. Walakin tahrim yatafawatu bihasab naw'iyyati bidah Tetapi haraman itu berbeza-beza mengikut jenis bid'ah. Ah. Jadi ini menjawab persoalan adakah bidah ah itu sama? Tidak sama. Ada tahap-tahapnya. Termasuk jenis bida'ah adalah bida'ah yang merupakan kekufuran yang sangat jelas. Surah sangat jelas. Seperti bertawaf mengelilingi, mengelilingi kubur kerana mendekatkan diri kepada tuan kubur. Ini dengan berharap bahawa supaya tuan kubur membawa hajat-hajatnya kepada Allah Taala menyampaikan hajat-hajatnya kepada Allah Taala dan supaya Allah Taala mengampunkan dosa orang yang tawaf tadi lalu dia menjadi dekat kepada Allah Taala dia menjadi dekat bagaimana untuk mendekati mendekatkan diri kepada Allah Taala apabila dosa-dosa kita diampun diampunkan kalau banyak dosa dekat ke jauh dengan Allah Taala banyak dosa Banyak dosa tu jauh dengan Allah Ta'ala kan Tidak banyak Tidak lazat di dalam zikir Tidak lazat di dalam salat Tidak lazat dalam tilawah tul Quran Itu tanda kita jauh daripada Allah Ta'ala Apabila kita lazat dalam salat Zikir dan tilawah itu tanda insya Allah Ta'ala kita Dekat dengan Allah Ta'ala Wa taqdimi zaba'ih Wa nuzuri laha dan menyembelih mempersembahkan sembelihan-sembelihan dan nazar-nazar kepada kepada tuan kubur tadi atau kubur tadi dan berdoa meminta hajat daripada tuan-tuan kubur wa listighasati bihim wa listighasati bihim asali al istighasah tapi jadi wa listighasah betul meminta pertolongan ketika susah dengan ahli kubur tadi Maka semua ini adalah kufur akbar yang mengeluarkan daripada Islam yang membatalkan segala amal dan mengekalkan tuannya di dalam api neraka jahannam wa niyazubillah. Sekiranya mereka itu tidak bertaubat sebelum mati. Waka akwali gulat al-jahmiyah wal mu'tazilah dan juga seperti pendapat-pendapat yakni akidah-akidah Pelampau-pelampau Jahmiyah dan Mu'tazilah adalah kufur akbar. Tidak ada di atas langit, tidak tinggi di atas langit, tidak ada di atas aras, tidak berwajah. Tiada bertangan ini termasuk kan, pendapat yang hulu kan, yang meluarkan daripada Islam. Bid'ah adalah bid'ah yang berupa wasilah-wasilah syirik, jalan-jalan yang membawa kepada syirik jalan-jalan yang membawa kepada syirik Seperti ka al ka al binaidun kita baca kal bina itu asalnya ka al binai jadi kal binai dalam mati tu kan seperti membina bangunan di atas ku, kubur membina bangunan di atas ku, kubur apa makna membina bangunan di atas ku, kubur ha Membina bangunan Dia punya simen tu Atau kayu dia Lebih tinggi daripada sejeng Sejengkal Itu dinamakan was, Wasilah syirik Itu dinamakan wasilah Wasilah syirik Jadi Kubur mak ayah kita Kita buatlah Kita buatlah Sejengkal sahaja Sama ada menggunakan Batu atau papan Sejengkal sahaja Kecuali tanah tu Mendap ke Boleh dua jengkal Atau sejengkal setengah Buat mendap kan was salati wad indaha dan sembahyang di kubur sembahyang di kubur dia sembahyang kepada Allah taala dan berdoa kepada Allah taala di kubur maka ini termasuk bidah dan termasuk syirik asgar ataupun disebut sebagai wasail syirik jalan-jalan yang membawa kepada syirik akbar termasuk bidah ah, jenis bidah ah juga adalah yang berupa kefasikan i'tikad. Eh, ini i'tikad yang menyeleweng. Maksud Syekh Allah taala alam i'tikad yang menyeleweng ini adalah kesesatan tetapi belum lagi sampai ke tahap kufur akbar. Seperti bidah al-khawarish, seperti bidah al-khawa, al-khawarish. Tapi bidah ah Al khawarish zaman dulu memang ada khilaf, tapi tetapi al-Khawarij pada hari ini tidak ada khilaf kufrah mereka. Allah taala alam. Kan? Al-Khawarij pada hari ini mereka telah mencampurkan akidah mereka dengan akidah Rafidah, akidah Sufiyah, akidah akidah Jahmiyah dan sebagainya. <coughs> Wal Qadariyah. Ini Qadariyah ahli aliran sederhana kan. Adapun Qadariyah yang menampau yang menafikan ilmu Allah taala maka itu kufar wal murjiah yakni murjiah al fuqaha murjiatul fuqaha di dalam kata-kata mereka ini dalam pendapat-pendapat mereka dan kepercayaan-kepercayaan mereka wa iqadatihim al mukhalifah yang bersalahan dengan dalil-dalil syara' yang bersalahan dengan al-Quran dan hadis jadi murjiah ni yang selamat hanyalah Uh, murjiatul fuqaha adapun murjiatul uh, al asyairah wal maturidiyah wal karamiyah wal jahmiyah mereka ini ditakuti terkeluar daripada Islam ditakuti terkeluar daripada Islam juga ialah bidah ah yang merupakan maksiat seperti bidah tabattul bidah ah menumpukan diri untuk beribadah semata-mata dengan meninggalkan perkahwinan, meninggalkan perkahwinan. Kan? Wa ilaihi tabtila dalam Quran kan. Dan sepenuhnya lah kamu beribadah kepada Allah Taala. Ini bidah. Ha? siang puasa, malam qiyamul lail tidak mahu berkahwin atau sekiranya ada isteri tidak mahu di dilayan wasiyam qaiman fi syams dan berpuasa dengan berdiri di di bawah matahari ya. tidak mahu berteduh. Ha, ini ada pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam suruhlah dia ha, membuka puasanya Allah Taala. Suruhlah dia berteduh kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anda ingat hadis tu je. Ya. Suruhlah dia berteduh. Ada juga lagi dalam tarikat yang tertentu contohnya tarikat Syaziliyah mereka ada berpuasa daripada berkata-kata daripada pagi sampailah tengah malam gitu diam dia pergi sekolah diam dia ya. pergi kerja diam dia ya. ada ni masih dia amalkan tu. Ni. wal khisa dan berkebiri uh, khisa ni memotong memotong buah kemaluan gitu uh, batang tak boleh potong hati ni, tu, ni. buah kemaluan tu dia potong supaya tidak ada lagi syahwat dan boleh menumpukan diri untuk beribadah kepada Allah Taala puasa qiyamul lail tilawah dan zikir solat dan tanbih peringatan sesiapa yang membahagikan bidah ah kepada bidah ah hasanah bidah ah yang baik dan bidah ah yang buruk maka dia telah tersalah fahwa mukhti wa mukhalif di qaulihi sallallahu alaihi wasallam dia tersalah dan menyalahi menentang hadis nabi sallallahu alaihi wasallam fa inna kulla bid'atin dhalalah sesungguhnya setiap bid'ah ah adalah kesesatan ha ini dia Jadi ramai lagi orang Melayu otak karat lagi tadi. Tidak ada bidah. Ah. Dalam pemikiran Melayu yang bidah ah ni tidak ada tidak ada bidah. Ah. Buatlah apa saja asalkan baik. Benda ni benda baik atau benda furu' atau benda khilaf. Termasuklah ustazah-ustazah dan ustaz-ustaz dari kalangan ahli bidah ah, kan? Ulama bidah ah, orang panggil ulama bidah. Ah. Mereka inilah yang mengajarkan masyarakat supaya melakukan bidah-bidah. Ah oh, Masuk yang tu, dia ajar pasal sedekah yang ada kat Nabi Kita hmm. hmm. dah Ah ini ada. Dia, Sudah datrul gua dah. Kita dah tegur dah. dah. Ha. dah. <laughs> <laughs> dia, ya itu itu amalan yang beribu-ribu macam manalah. Jadi oleh kerana pengaruh Sofiyah tu kuat Pengaruh Sofiyah ni kuat Jadi kita ingat Dia mungkin dah kuat lah Sunnah ni tapi nampak dia masih tebal lagi <tik> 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 Tak apalah Sikit-sikit ni -sikit. -sikit kerana Rasulullah SAW telah menghukumkan bid'ah ah semuanya kesesatan. Bagaimana orang Melayu boleh menentang Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam kan? Sama ada guru atau murid Bagaimana mereka boleh menentang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Orang ini berkata Laisa kullu bid'atin dalalah Bukan semua bid'ah sesat Bahkan terdapat di sana Bid'ah yang baik ya, Inilah Yang membuka pintu bid'ah Kesesatan dan syirik dan, ini mamai lagi kan Ada seorang, student dekat DF ni lah Dia tulis tentang Ahbash Dia tulis tentang Ahbash Ramai orang-orang masyarakat awam ni Yang membantai dia Dan nyokok Ahbash Nampak kan percayanya masyarakat ni kepada golongan batiniyah musyrikin kerana mereka tidak melihat perkara-perkara pelik eh? mereka tidak seperti kita kita dalam mengkaji ni mengkaji daripada alif sampai ya a sampai z tetapi mereka hanya melihat oh dia memang berserban dia pun mengajar kita kita asyairah Fikah syafi'iyah tapi mereka tidak tak, tidak mengetahui kesyirikan-kesyirikan dan bidah-bidah di belakang di belakang mereka itu yang disimpan. Banyak yang pergi sana tu dekat apa? Aku belajar orang sana dia tu tak ada apa pun okey. <laughs> Memanglah kan. <laughs> Ajaran sesat takkan awal-awal lagi nak tunjuk sesat dia. Kalau dia ajar benda sesat pun kau bukan tahu pun. Kau oh, tahu apa kan Alibatau tak habis kerja ni Kan Nak sebut kalimah harap pun pelat lagi Tahu apa kan? Dia pula jadi ukuran Betul salah kan? Berkata Al-Hafiz Ibn Rajab Yang murid kepada Ibn Qayyim Rahimahullah Ta'ala Beliau ni ada menuliskan Syarah Arba'in Yang bertajuk apa Uh, Jami'ul Ulum wal Hikam. Kena beli kitab tu. Kalau ada jual kat apa ni PDTC ni beli kitab tu. Penting tu. Syarah dia penting. Begitu juga dengan syarah Sahih Bukhari, Fathul Bari. Syarah Sahih Bukhari oleh Ibnu Rajab kena beli kalau ada lah. Tapi tak habis lah syarah separuh kot. Tapi syarah ni lah. Jadi, syarah Sahih Bukhari dengan cara sah, salaf berbeza dengan Ibnu Hajar. Ibnu Hajar mencampur adukkan antara salaf dan khalaf dalam syarahnya maka firman Nabi sallallahu alaihi wasallam kullu bid'atin dhalala setiap bid'ah ah adalah kesesatan termasuk nasihat yang padu ringkas padat jawami' al-kalim kalimah yang ringkas padat jawami' itu kita terjemah sebagai ringkas padat la yakhruju anhu shay' tidak keluar daripadanya sesuatu pun yakni semuanya bidah wa huwa aslun azim min usuliddin jadi adalah satu dasar yang agung di dalam dasar-dasar agama daripada dasar-dasar agama agama dan ia sama dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ada hadis yang lain man ahdatha fi amrina hadza ma laysa minhu fa sesiapa yang mencipta dalam urusan kami ini yakni agama kami ini apa yang tidak ada daripadanya maka ia tertolak ia, ia tertolak secara total setiap orang yang mencipta perkara baru dalam agama dan menisbahkannya kepada agama contohnya dia mencipta qasidah qasidah lalu dia mengatakan ini adalah zikir ini beribad ini berpahala ini ibadah Sedangkan ia tidak mempunyai asal dalam agama maka ia adalah kesesatan. Wa din bari umminuh dan agama bersih daripada daripada bidah. Sama ada dalam permasalahan i'tiqad amalan amalan i'tiqad i'tiqad amalan amalan i'tiqad macam mana? Ha? satu intikot baru. Apa contoh intikot baru? Yang ada dalam uh, khutbah Melaka ini. <laughs> Allah mawujud bila makan. Eh. Ha. Yang, tak yang ha. Ini bahaya ni. Eh. Kena solat belakang dia. Kena solat belakang orang macam ni ketika Jumaat dan menyambungnya dengan zuhur. Lepas salam, semain zuhur. Lho. Nanti dengan zuhur. awil a'mal yani bidaah bidaah dalam amalan awil aqwal al zahirah ataupun pendapat-pendapat yang jelas dan pendapat-pendapat yang kurang jelas al zahirah ni mungkin pendapat pendapat fikah al batinah pendapat dalam urusan aqid, aqidah Maka ini disebut sebagai kesesatan. Wa laisa li haula'i hujjatun 'ala anna hunaka bid'atun hasanah. Mereka itu tidak mempunyai hujjah di dalam mengatakan terdapatnya bid'ah ah hasanah. Kecuali kata-kata Umar radhiyallahu anhu di dalam tentang salat tarawih ni'matil ni'matil bid'atu hadhihi sebaik-baik bid'ah ah adalah ini Jadi sebenarnya apa yang dikatakan oleh Omar tidaklah bid, bid'ah. Ah. Ini bukan bid'ah ah dalam agama. Karena apa yang pertama, tarawih memang dilakukan oleh Nabi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Betul tak? Yang kedua, Omar perintah Omar atau perbuatan Omar termasuk dalam sunnah. Ini bukanlah bid'ah. Ah. Jadi Sebaik-baik bid'ah ah adalah ini adalah sebaik-baik perkara baru adalah ini. Okay, ini bukan bid'ah. Ah. Mereka berkata, yang ahli bid'ah ah berkata telah dicipta bid'ah bid'ah perkara-perkara baru tetapi tidak diingkari oleh salaf. Contohnya seperti mengumpulkan Quran dalam satu mushaf dan menulis hadis dan menyusun hadis-hadis. Jawapannya perkara-perkara ini adalah perkara yang mempunyai asal di dalam syarak. Mengumpul hadis sebenarnya dah ada daripada zaman Nabi kan? Betul tak? Mengumpul hadis sebenarnya dah ada zaman Nabi. Jadi apa bidaahnya? Mengumpul Al-Quran, mengumpul Al-Quran itu sebenarnya telah dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi mana bidaah? Jadi perbuatan sahabat tersebut bukanlah bid'ah. Ah falaisat muhdatsah maka maka bukanlah perkara baru yang bidah ah. dan kata kata Umar sebaik-baik bidah ah adalah ini adalah sebaik-baik bidah ah. perkara baru dalam dalam bahasa bukan dalam syarak bukan perkara baru dalam agama mustahil Umar menentang hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sifat bidah ah dalam agama Allah mengharamkan bidah dan mengatakan cipta bidah adalah syirik. Nabi mengharamkan bidah, tiba-tiba Omar buat bidah, mustahil. <laughs> mustahil. Apa yang ada apa yang ada asal di dalam syarak yang boleh dirujuk kepadanya, maka ia tidak dinamakan bidah. Sekiranya dinamakan bidah, maka dia adalah bidah menurut bahasa saja, bukan bidah yang yang diharamkan bukan bidah ah dalam syarak bidah ah dalam syarak yang diharamkan kerana bidah ah menurut syarak menurut Islam adalah apa yang tiada asal di dalam syarak sedangkan mengumpulkan al-Quran dalam satu kitab mempunyai asal dalam syarak kerana Nabi sallallahu alaihi Wasallam telah menyuruh agar menulis al-Quran tetapi pada waktu itu ditulis secara terpisah-pisah kan fajama'ahu as -sohaba. lalu dikumpul oleh sahabat Nabi radhiyallahu ta'ala anhum di dalam satu mushaf supaya terpelihara ya? Kan? supaya terpelihara salat tarawih telah disolat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama bersama sahabat-sahabatnya beberapa malam kan? dan Nabi tidak hadir tidak keluar untuk salat tarawih pada malam-malam terakhir kerana takut diwajibkan ke atas muslimin sementara sahabat berterusan salawat sembahyang tarawih secara terpisah-pisah ketika Nabi SAW masih hidup dan selepas kewafatan baginda sehinggalah mereka itu dikumpul oleh Umar Al-Khattab dengan satu imam sebagaimana mereka sembahyang belakang di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi Nabi dah buat dan Nabi jadi, jadi, jadi imam kan tiba-tiba Omar mengembalikan sahabat ni kepada perbuatan Nabi melantik seorang imam terawih maka di mana kabid bidah bukan bidah ah Walaisa hadza bid'atan fid din. Maka bukanlah ini bid'ah ah di dalam agama. Boleh tuan. Boleh selain nama Melayu, boleh bantah dalam fujuk ni, <laughs> boleh jawab <jauh orang> dalam Facebook. <laughs> Wa kitabatul hadis ايضا laha aslun fi syara dan menulis hadis juga mempunyai asal di dalam syara. Mempunyai sumber di dalam syara. Fakad amara an-nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi telah menyuruh menulis beberapa hadis untuk beberapa sahabat. Contohnya Nabi membenarkan Abu Hurairah menulis hadis dan uh, Ibnu Abishah, ke Abishah. Ibnu Abishah, ke Abishah. Abishah. Untuk dia Abishah. Untuk dia Lama tuliba minhu thalik Ketika diminta daripada Nabi perkara itu kan? Ada Nabi-Nabi yang Para sahabat yang diizinkan Antaranya Abdullah bin Amr Ibn al-As Ada satu kitab namanya Mushaf Mushaf pula apa? Sahifah Sahifah apa nama dia? صحيفه عبد الله ابن عمرو صحيفه ابن عمرو التي تترقدن بداخلها حديث حديث النبي صلى الله عليه وسلم وكان ابو هريره رضي الله عنه يكتب الحديث في عهد النبي ابو هريره من روى الحديث في زمن النبي صلى الله عليه وسلم وكان المحذور من كتابته بصفة عامة في أهده yang dilarang yang ditakuti ialah menulis hadis dengan cara umum Jadi semua hadis nak ditulis sebagaimana ditulisnya al-Quran maka ini dilarang khasyyata an yahtalita bil Quran ma kerana al-Quran belum habis ditulis lagi al-Quran belum habis itu ditulis Satu-satu ya. lah dulu kan ya. Macam budak sekolah rendah kita lah kan? Budak sekolah rendah kita Ruara Ruara tak Semua nak belajar ketika dah jadi satu Matematik, sains, kesihatan Semua benda nak belajar Masa dah jadi satu Ngeja, membaca, menambah Menulis, tolak semua Bahasa Inggeris, Bahasa Cina, bahasa Geling Semua nak belajar ketika Belajar satu Ini mengarut Ini kerja-kerja gila Yang dibuat oleh Kementerian lah kan Yang sangat teruk lah kan Ana jadi cikgu dulu sampai bengap apa Apa benda ni tiap-tiap tahun ada arahan lain. Tiap tahun tukar buku lain. Apa benda? Macam mana nak maju ni? Kan? Kerana yang menjadi pemimpin-pemimpin kita adalah dari kalangan ruwai bidah. Kan? Kazzabin, kan? <laughs> yang bodoh-bodoh yang jadi menteri kan. Ah, <-bodoh. laughs> ijazah pun tipu, diploma tipu gila betul. <laughs> hebat sangat komunis ni Tengok penipu bodoh Sama jazah semua tipu Allah Jadi satu-satulah tuan ya Apal Quran dulu Pada zaman salam mereka apal Quran dulu anak-anak Kan Ni sibuk kita nak semua benda kita nak, nak apal Dah apal Quran Bawalah kita apal Hadis 40 Atau sahihain Kan atau Salihin Jadi semua hadis ni telah dikumpulkan Dalam tiga jilid sekarang ni Sekarang ni semua hadis dalam dunia ni Telah dikumpulkan dalam tiga jilid Oleh Syekh Salih Ahmad Al-Shami Salih Ahmad Salih Ahmad Al-Shami Rahimahullah Ta'ala Dia telah terkumpul dalam Dalam satu tiga jilid 1500 page Anda dah siap lah kat rumah ni Dah ada dah dalam, daripada dia tiga jilid dia dia, dia, dia dia, nama dia beri nama ma'alim fi sunnah an-nabawiyah daripada tiga jilid ni diringkaskan lagi jadi satu jilid 500 page al-wajiz fi sunnah an fi sunnah an-nabawiyah al-wajiz tu ana belum ada lagi dah tengah proses tak siap siap lagi apa nama wajiz? Salih Ahmad al shami Salih so, ni... Ahmad Ahmad Syami Al-Hambali Al hmm. Dia ni kelompok Hanabilah di Syria Suria Nama kitab tu Ma'alim Ma Ma ha? As-Sunnah ah. As An-Nabawiyah Tuan-tuan print tu cetak je elok kan? Kalau nak cetak kan tak bayar pula kan <laughs> Uh, satu dah 20 ringgit 30 ringgit Nanti lah semua seorang Tuan Zahid tak murah je kan? Patut satu jilid tu RM40 Anda dapat RM20 berapa, berapa ribu habis Mari ni adalah musnah amat so Besar-besar pun dalam tu juga Ada tu mana-mana hadis yang berulang dia tak buat dia tinggalkan. Oh, dia ambil ya. satu je. Ya. Ha. Dia lafaz ber uh, berbeza pun ditinggalkanlah. Ha, tinggalkan. Kalau maksud dia sama, Walaupun perawi dia lain kan? Ada perawi daripada Abu Hurairah Daripada Umur Salamah lain hmm. Tapi kalau matan dia sama Dia ambil satu je Anak saya nak bagi dah Dia PDF Tak sana Dalam grup Daul Al Fazan Tak ada dah lagi. Kalau wajiz tu adalah proses Nanti anda tunjuk pada tuan-tuan Wajiz <tuh> Jadi sebagaimana kita khatam Al-Quran setiap bulan Hadis tiga jilid ni kita kena khatam setiap tahun. Ha, uh, dia baca ya yeah, susah Siap barilah. Dan setiap hadis tu dia bagi darjah hadis dia sahih, hasan, dhaif. Dia tak Hadis dhaif tak banyak, hanya, hanya hampir 30 lebih je silap. Itu pun dhaif yang diperselisih diperselisihkan diperselisih, sama ada hasan atau dhaif. Yes, ha? Entah tak tahu lah tapi dalam grup Group Dr. Fauzan ada. Tapi yeah. entah mana rasa bagi dah. Fauzan. Yeah. Tak ada. Dia yeah. tu ada dah post Facebook. Facebook yeah. ana post dah. Fauzan yeah. tak? Ada kan? Ha. Yeah. Print tu dah jangan sayang-sayang duit tu, tak boleh mati. Tak boleh mati duit tu. Masya-Allah. Ah, Kira sangat kitab Gambar je Ah, bukan, bukan itu, kembang. bukan bukan ada yang ada yang, ada, ada PDF yeah. Ha. Tak ada. Jangan kedekut tuan. Ha, siapa kedekut masa mati tu nanti kena beli ular. Ingat tu. <laughs> <laughs> dengan hadis kita nak kedekut jangan. Dengan hadis kita nak kedekut. <laughs> berkira dengan kitab jangan berkira dengan kitab tuan. Hari, berapa? Ha? Berapa? Berapa? Nasrah. Huh? Ha? Ana ber Patut RM40 tapi anak kawan dekat ada kawan dapat 27. 3 3 1 27. Oh. Okey Tapi kulit dia buat tak apa, apa cantik ana pindah kedai lain lah. Pindah kedai lain tapi kena mahal lah. 40 lebih satu. <laughs> Ini entah kena seperti lebih entah hantar pada ustaz-ustazah ni. Nah, belajar hadis dia sunnah. <laughs> Belajarlah hadis. Ni sampai mati tak tahu hadis. Asyam. Ha, masih lagi nyebar di palsu. <coughs> kan? Hari ni ada ada di palsu lagi kan? Ada palsu lagi. Sebelum ha? sebelum makan taklah berwuduk, lepas makan taklah berwuduk. <laughs> <laughs> ini hadisun munkar. Taif jiddan. Ada ulama mengatakan hadis ini maudhu, kazzab. Allahu alaihi wafat, hilanglah kebimbangan ini, kan? Tidak ada lagi kebimbangan bercampur hadis yang hadis dengan Al-Quran, tidak tidak ada kebimbangan, kan? Tapi ada kebimbangan lain. Pada zaman sahabat ada kebimbangan lain. Adakah hadis tu adalah kata-kata Nabi SAW ataupun kata-kata sahabat? Ha, ada Pada zaman tabi'in, ada kebimbangan yang lain. Jadi ulama membuat kajian. Adakah ini kata-kata tabi'in, kata-kata sahabat atau kata-kata Nabi? Jadi hadis bercampur. Hadis bercampur. Jadi muncul tokoh-tokoh ahli hadis. Yang membezakannya. tokoh-tokoh ahli hadis ini membezakan di antara hadis Nabi, hadis sahabat dan hadis tabi'in ini diusahakan projek ni selama 100 tahun kerja-kerja oh, gila yang dibuat oleh ulama dulu kan Cuba besar je jasa demo ni kan? mengasing-asing kan kadang-kadang kata-kata sahabat tu hampir-hampir sama kan hadis ni kan? kerana Al-Quran telah sempurna telah dan telah di diselesaikan cara sebutannya hurufnya dhubit qabla wafatih sebelum kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu orang-orang Islam menyusun hadis selepas itu supaya terpelihara daripada hilang selamat daripada hilang semoga Allah taala memberi sebaik-baik balasan kan kepada mereka kerana pengorbanan mereka untuk Islam dan Muslimin kerana mereka memelihara kitab Allah Tuhan mereka dan sunnah Nabi mereka daripada tersia-sia adzayak ni hilang binasa hilang atau binasa dan permainan orang-orang yang jahat abisin orang-orang yang main ni